Terima kasih Dato' Yang Dipertua. Soalan saya nombor 7. Sila Menteri Komunikasi dan Multimedia atau timbalannya Hamid. Sila Menteri menjawab. 3 minit. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Julau. Saya akan cuba memberikan fakta-fakta terperinci memandangkan Yang Berhormat amat prihatin dengan perancangan yang akan dilakukan di Sarawak dan juga di Parlimen Yang Berhormat. Untuk makluman sebagai panduan pada Yang Berhormat, negeri Sarawak memang menjadi kawasan satu negeri tumpuan kerana untuk makluman Yang Berhormat, liputan 4G di Sarawak sekarang ini hanya berada pada tahap 80.84% berbanding dengan nasional liputan 4G pada tahap kira-kira 94%. Dan di kawasan Julau, saya mengambil perhatian kerana liputan LTE 4G atau Long Term Evolution for Generation 4G hanya pada tahap 27.34%. Jadi terdapat kesenjangan yang besar di antara Sarawak dengan Julau, apalagi dibandingkan dengan nasional. Oleh kerana itu, kerajaan telah telah mengaturkan supaya satu program besar dibuat untuk di kawasan Parlimen Yang Berhormat yang meliputi kawasan-kawasan yang ada Yang Berhormat bangkitkan sewaktu perbahasan Yang Berhormat baru-baru ini, termasuklah di kawasan-kawasan seperti di Nagadayu, di Ulu Kuta, di Nagawak, di Genega, Ulu Padanum, di Merurun, di Ulu Sigal dan Naga Ensiring, ya Yang Berhormat. Dan di kawasan Yang Berhormat telah disiapkan perancangan untuk membina menara baru. Terpaksa dibina lebih banyak menara baru, iaitu sebanyak 47 menara baru. Di samping itu Yang Berhormat, di kawasan Yang Berhormat juga sebanyak 38 stesen yang telah dinaik tarafkan, 3 telah siap dan 35 lagi sedang kita laksanakan. Selain daripada itu, premis tersedia gentian optik ataupun premis yang mendapat khidmat gentian optik kita ingin tingkatkan kepada 315 lagi, 226 telah siap. Dan oleh kerana kawasan Yang Berhormat merupakan kawasan pendalaman dan juga banyak kawasan yang agak jauh daripada bandar dan tempat tinggal yang agak terasing dan sukar bagi kita membina menara cara biasa, maka jalur lebar satelit perlu diadakan bagi kawasan Parlimen Julau. Dan untuk itu sebanyak 46 projek bagi menyampaikan khidmat melalui jalur lebar satelit. Kemudian untuk makluman Yang Berhormat juga, dalam kawasan Yang Berhormat kita melaksanakan program Point of Presence, iaitu untuk menyalurkan fiber optik ke kawasan-kawasan sekolah supaya mendapat bekalan konektiviti yang lebih stabil. Dan untuk itu ada 35 buah sekolah terlibat di kawasan Parlimen Julau. Itu menandakan betapa kawasan Warman menjadi satu kawasan tumpuan, dan kesemuanya ini akan dimulakan bulan hadapan untuk makluman Yang Berhormat, dan kita harap dapat disiapkan sebelum akhir tahun hadapan supaya menjelang akhir tahun hadapan di kawasan Yang Berhormat liputannya akanlah menjadi setara atau hampir setara dengan national average bagi kesemuanya mendapat liputan 4G ataupun long term evolution for generation. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Menteri. Soalan tambahan, sila Julau. Terima kasih Menteri yang bagi satu jawapan yang lengkap dan jelas. Saya difahamkan bahawa apabila akses jaringan internet itu di peringkatan kelajuannya dari 2G ke 3G ataupun dari 3G 4G, berlaku juga ada satu impak yang lain di mana kawasan akses jaringan internet akan berkurangan dan tidak dapat diakses di kawasan-kawasan terpencil yang lain. So the area of coverage gets reduced as the internet speed is upgraded. Dan di kawasan saya juga ada case bila menara telekom sudah ada, tetapi tidak ada network sekali. Tidak ada internet coverage, tak ada line coverage juga. So soalan saya, apakah langkah solusi pihak KKMM untuk menyelesaikan isu seperti ini? Terima kasih. Terima kasih Julau. Sila, Menteri.
Terima kasih, Bu Ahmad. Kementerian sedar tentang perkara itu. Ini kerana soal speed dan sebagainya amat bergantung pada misalnya jumlah pengguna pada sesuatu masa dan juga aktiviti-aktiviti yang berjalan serentak, terutamanya sewaktu berlaku PKP dan dia menjejaskan speed di kawasan-kawasan tertentu. Jadi untuk itu, bulan lepas Kementerian telah melancarkan portal jendela map supaya orang awam dapat melaporkan secara terus. Ini apa tu, untuk mendapat maklumat daripada pengguna-pengguna supaya tindakan susulan dapat dilakukan bagi kawasan-kawasan yang mengalami pengalaman yang sedemikian. Sementara itu, kita dengan kerjasama service provider boleh menggunakan USP fund yang ada di SKMM untuk mengambil langkah-langkah serta-merta bagi kawasan-kawasan yang mana kita menerima aduan-aduan seperti mana yang berhormat apa tu maksudkan. Sementara itu, kita juga faham ada beberapa tower di Sarawak. Sementara menara dinaikkan tapi servis belum ada. Kebanyakan ini adalah tower yang dikendalikan oleh badan tertentu peringkat kerajaan negeri Sarawak. Dan kita cuba melakukan penyelarasan supaya khidmat tower yang berkenaan dapat dijalankan sama pantasnya dengan apa yang sedang dilakukan oleh SKMM dan di bawah kendalian Kementerian. InsyaAllah. Terima kasih. Soalan tambahan seterusnya saya jemput yang ke berhormat Hulu Rajang. Okey, terima kasih Tuan Menteri. Kawasan Julau dan kawasan Hulu Rajang kurang lebih jauh di pendalaman. Yang saya nak tanya kepada Menteri, yang berlaku dalam tetra dalam telefon tu, dia ada 3G, ada hash plus atau 4G. Tetapi malangnya Menteri, internet masih perlahan ataupun tiada liputan sekali. Jadi saya telah menulis surat kepada Menteri yang sebelum ni dan saya juga memberitahu kepada MCMC untuk melihat dan memantau menara yang setiada. Tetapi MCMC pegawainya sampai hari ini pun saya tunggu-tunggu pun tidak mengikut janji yang telah beritahu kepada saya untuk memantau di manakah kelemahan internet dan juga tower-tower tersebut. So, mohon yang berhormat Menteri beritahu MCMC turunlah ke kawasan pendalaman. Terima kasih, Hulu Rajang. Sila yang berhormat Menteri untuk menjawab. Satu minit. Terima kasih, Muhammad. Seperti mana yang berhormat tahu, hampir 90 lebih peratus kawasan di Sabah itu liputannya bekalannya daripada 2G. Dan kita tahu 2G speed dan sebagainya amat rendah sekali. Dan di kawasan-kawasan yang diliputi oleh liputan 3G, speednya masih rendah lagi, ya, masih sangat rendah. Sebab itu kerajaan ingin memastikan menjelang tahun akhir tahun hadapan liputan 96.9% mestilah 4G dengan tahap kelajuannya antara daripada 25 sekitar 24-25 megabyte per second sekarang kepada kira-kira 35 megabyte per second. Jadi itu benchmark yang telah kita tetapkan untuk seluruh negara. Jadi kita harap dengan siapnya projek jendela fasa 1 sekurang-kurangnya, jadi masalah yang berhormat bangkitkan itu boleh diatasi, ya, dengan speed yang lebih tinggi. Tapi kalau ada masalah-masalah yang spesifik pada kawasan yang berhormat, saya mengalu-alukan untuk ahli-ahli parlimen boleh berjumpa terus dengan saya pada bila-bila masa. Dan besok saya mengedarkan data-data mengikut kawasan parlimen kepada semua ahli parlimen tentang berapa banyak menara, berapa banyak menara yang di-upgradekan, berapa banyak point of presence dalam projek yang kita laksanakan. Ya, terima. Muhammad, kita untuk sudah semua kawasan parlimen, saya hantar secara bertulis supaya rakan-rakan ahli parlimen dapat mengetahui perkembangan jendela dalam kawasan masing-masing. Dan kalau yang berhormat ada inquiries, bolehlah menemui saya secara terus. Yang berhormat, cuma saya nak ucapkan terima kasih kerana yang berhormat Menteri merupakan Menteri pertama yang sampaikan list projek pembangunan di kawasan parlimen masing-masing. Bukan esok, dah dapat semalam. Terima kasih, saya berharap yang berhormat Menteri lain dapat lakukan perkara sama. Terima kasih. Tapi minta ada penjelasan juga dan penerangan berkenaan maklumat tersebut. Terima kasih.